Sekarang pun kerajaan yang meminta kita ni. Ya. Kalau cuma kita dah bacakan, PPT dah bacakan terang dan jelas. Awak lagi nak peta, lagi macam mana? Tak senang, tak jelas. Tak tengah macam mana? Dia cakap tu berdasarkan fakta apa? Okey, baik. Fakta awak semua dah dengar, okey? Okey? Pihak PPT, Hantuan Jaya sendiri dah buat penjelasan. Okey, jelas dan terang. Kalau awak rasa tak puas hati, saman kita jumpa di mahkamah. Itu saja kan senang. Ini statement wakil rakyat kawasan kepada kita. Yeah. Jadi YB mengharapkan kita guna statement mahkamah. Mahkamah undang-undang tu ada. Yeah. Awak kata rule of law. Yes. Undang-undang tu ada. Sebab gunakan lah betul. Ini yang kerajaan baru keluarkan. Ya. Yeah. Kerajaan lama tak boleh pakai. Kerajaan lama tak boleh pakai. Tak apa. Kalau kerajaan lama boleh pakai, kenapa isu ni tak bersesat? Isu Jalan Sungai Putan. YB. Saya cakap dengan awak. Memang tak selesai. Kerajaan baru pun tak. Sebab kamu gunakan kuasa kamu. Termasuk kerajaan baru. Saya ikut undang-undang. Gunakan kuasa tanpa undang-undang. Undang-undang tak boleh. Kalau nak tutup taman, tamannya sebelah sini. Itu reserve DPS. Okey, boleh. Boleh. Tak apa, saya boleh panggil mereka saja. Saya boleh panggil mereka saja. Okey, sekarang minta tolong tutup di sini, okey? Ini taman ni. Ini taman Pejalan. Ini bukan taman Pejalan. Boleh? Itu dia. Boleh, ya? Arahan daripada saya, tutup daripada sini. Habis kalau berlaku banjir dekat orang kampung. Orang. Okey, saya nak tanya dengan kamu. Jalan Mukir Ruang tak ada keluar ke? Tak boleh lalu. Jalan juga. Jalan juga. Okey, saya taman mereka. Kalau banjir, ke mana kami nak lari? YB. Saya taman mereka kalau banjir akan senduri banjir. Saya cakap. Kontek banjir. Ke mana saya nak lari? Saya jawab. Kamu boleh, YB. YB. Habis, saya duduk bukan depan sungai. Belakang sungai, kami lari ke sungai. Itu bukan alasan. Bila kamu berlaku banjir, kita akan bagi bantuan. Boleh, saya jawab sekejap. YB. Macam mana awak kata bomba tak boleh masuk jalan ni? Ha? YB, boleh saya jelaskan? Bomba datang daripada Acro, tak boleh ikut Bukit Ruang. Itu awak cakap. Pasal awak nak jalan ni dibuka, awak cakap sempitlah, tak bolehlah. Pada saya itu bukan alasan. Kamu jangan bagi saya alasan demi alasan. Ucap, saya orang tua. Ucap. Alasan demi alasan, kita tak menerima. Islam tahu tak? Tak, sebab awak kena tak ada. Dah berlaku accident. Lepakkan anak mereka. Kami pun accident, YB. Yang lepakkan accident. Macam kamu, macam kamu dah accident, saya tak boleh buat apa. Sebab kamu bagi mereka contoh macam Jalan Sungai Putat. Kerana pada awal dulu kamu kata tak boleh. Kenapa kamu tak mau bercakap? Jalan taman ditutup kerana jalan taman Akasia, maknanya ini untuk penduduk taman. Mereka tak selesa, mereka beli rumah, anak mereka lari depan keluar masuk bermain dalam keadaan yang tak selesa. Jadi saya kena jaga kepentingan. Bila sumber taman tutup lah, YB, jalan. Itu taman lain nak tutup, saya tak tahu. Tapi taman ini jalan taman. Saya kata jalan taman. Saya dah cek. Dah cek dan semua undang semua saya. Sebab saya bukan buat di atas suka-suka saya. Bukan saya yang dengar suara awak. Bukan saya tahu. Tak ada. Saya tahu awak duduk lebih daripada 20 tahun. Jalan ada depan ni bukan tak ada. Kecuali depan ni tak ada jalan. Hanya jalan taman saja ada. Saya tak izinkan tutup. Benda tu besar kan? Jadi itu buat. Kalau awak kata minta perbincangan, di mana tempat kata? Kita di corner sana. Kita nampak sana macam. Habis sana tempat. Mungkin kita akan minta untukkan besarkan corner tu. Boleh lah. Betul tak? Bukan dengan cara awak kata, kita nak jalan taman ni. Orang taman ni beli rumah, awak faham tak? Nak duduk dalam keadaan selesa. Dia beli rumah bukan RM10-20. Ratusan ribu. Awak kena faham. Beli rumah bukan dia beli jalan. Saya nak tanya sama awak. Rumah awak ni yang mana satu? Ni awak cakap rumah awak ni yang mana satu? Lorong Haji Tumpang. Saya tahu kampung sini. Ini jalan pergi ke Bukit Beruang. Bukan rumah awak. Bukan kata rumah awak. Tepi jalan. Baik, kalau awak kata rumah awak tepi jalan, kenapa zaman Amo dulu awak tak menentang? Sebab tak ada masalah. Tak ada masalah. Itu sebab saya kata zaman Amo, dia double standard. Dia tak jaga menyeluruh. Saya ikut fakta. Saya ikut akal. Saya ikut undang-undang. Okay. Undang-undang kata tak boleh? Tak. I said no. Undang-undang mana yang kata tak boleh, YB? Tadi kalau dah PBT cakap tak boleh, PBT tu siapa? Saya cakap YB. Bukan parti ke? Tadi YB kata tak ada. Orang Melaka baru, orang sorry. Orang apa, Bukit Beruang, semua ini.
Mata baru dengan batu gelap, tak ada masalah pun. Jadi YB, semua berkongsi. Kenapa tak, dia ni? Tak ada sebenar, tak ada hal. You nak main isu politik lain kali lah eh. Okay. Patut kita berkampen lah. Ini bukan politik. Saya kata YB patah. Tak apa, tak apa. Saya kata YB patah. Kita boleh. Kita boleh berkampen. No problem. Ada jatuh kuasa bencana. YB ni tempat berkena. Kita boleh.